Saudara, apa yang berlaku di Pasir Gudang sekarang tidak mencetuskan pembelian panik dalam kalangan penduduknya. Ya, tegas Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, pihak kementerian juga tidak menerima laporan mengenai perkara itu. Menurut beliau, barang keperluan di Pasir Gudang termasuk minyak masak, beras, bekalan bahan api dan gas mencukupi bagi menampung keperluan penduduk di kawasan yang terjejas. Bekalan bahan perlu masih lagi mencukupi, beras, sayur, minyak masak, beras, minyak masak, bekalan bahan api, gas, minyak. Ya. Saya tidak menerima sebarang isyarat daripada pegawai saya di Johor tentang berlakunya apa yang disebut sebagai pembelian panik. Tidak ada. Beliau berkata demikian selepas merasmikan mesyuarat agung PIBG SMK Pokok Sena, Kedah.